Bolehkah beri panduan pada orang awam macam saya? Pengajian agama yang afdal utama untuk dihadiri, manakah masa yang sama satu malam berlangsung macam-macam kelas pengajian masjid surau bagai ustaz, ada mengajar tauhid, Quran, tafsir, tajuk, fiqh, tasawuf, sirah, hadis dan malam-malam lain. Terima kasih. Tuan-tuan, alhamdulillah kita patutnya seronoklah kalau kita kat Pasir Gudang kelas banyak. Dan ini tanda orang dah mula dekat dengan agama. Dan ini tanda kemuliaan. Dan setiap kelas agama ni dia ada kemuliaannya, keistimewaannya. Bukan kalau kita baca sejarah, Masjid Jami' Amru bin Al-As pernah satu masjid ada 104 kelas. Masjidil Azhar mempunyai puluhan halaqah ilmu dan satu masjid. Sini ada tafsir, sana fiqh, tauhid, sana merata. Itu menunjukkan lagi hebat. Kita hari ni setiap masjid ada kuliah, hebat. Satu hari ni mungkin satu masjid ada 4 kuliah. Tak ada hal. Saya kuliah depan, ada orang kuliah belakang. Tapi jangan jual kain belakang sudah. Kuliah. Jangan jual kain. Jangan jual tudung pula belakang. Artinya saya kuliah depan, sana kuliah belakang. Ni kuliah. Artinya memperbanyakkan dan sama wujudkan respect, hormat menghormati antara satu sama lain. Keterbukaan untuk belajar. Hatta Masjid Madinah ada halaqah Imam Malik, ada halaqah imam lain. Duduk. Dan bukan satu masalah. Imam Hasan Basri bila dia berselisih dengan Wasil bin Atta', Wasil bin Atta' menyalahi apa yang difatwakan oleh Hasan Basri dalam membentuk kaum Mu'tazilah. Lalu Wasil bin Atta' dia pergi ujung masjid, dia buat kelas halaqah dia, dan ada dia punya pendengar dia. Hasan Basri pada tempat lobi utama, Wasil bin Atta' pada ujung sana, tapi masih lagi di Masjid Basrah. Jadi tuan-tuan, satu benda yang menarik, di majlis ilmu dapat diadakan banyak tempat. Dan satu benda yang juga menarik, bila surau-surau menghidangkan pelbagai bentuk ilmu, tafsir, hadis, fiqh, ada belaka. Artinya itu satu kemuliaan. Namun kita pula macam mana? Saya nak duduk kat mana, tuan-tuan? Yang pertama, kita pergi kepada kecenderungan kita dalam belajar. Cenderung. Kita bila belajar ada kecenderungan. Kerana kalau kita tak cenderung, dia bosan lah. Dia cepat bosan. Nak tunggu habis sejam, ya Allah, macam nak kiamat tunggu. Tapi bila kita cenderung, sekejap, sekelip mata. Yang kedua, tuan-tuan melihat kepada keperluan ilmu kita. Agak-agak ilmu apa yang kita kurang. Saya tajwid tak berhenti, Ustaz. Okey, itu beri keutamaan. Itu yang kita kurang. Yang ketiga, tuan-tuan, kita mengikut dari sudut guru tadi. Kata Imam Ghazali, kalau guru itu ada semua benda, maka tidak perlu kita cari guru lain. Tak perlu banyak guru. Jadi komitmen banyak pula. Kalau dengan satu guru, tuan-tuan dapat semua package. Macam tuan-tuan pergi Jaya, ada belaka, karipak ada, nasi lemak ada. Tak payah nak pergi kedai lain lah. Masuk Jaya tu, daripada petai budu boleh beli, sehinggalah barang hardware pun boleh beli dengan satu hypermarket. Arti kalau kita jumpa tok guru yang bersifat hypermarket, ada belaka. Dia ada belaka dan dia otak dia pun ada, otak pun ada juga. Arti hiburan dia pun ada. Maka cukup dengan satu bentuk atau guru tadi, kita memadai. Seperti Imam Syafi'i melazimi Imam Malik selama hampir 17 tahun. Imam Abu Hanifah dilazimi oleh muridnya Abu Yusuf selama 20 tahun. Dan banyak imam melazimi guru mereka sehingga guru mereka wafat. Imam Syafi'i melazimi Imam Malik sampai Imam Malik wafat. Dia tidak berpindah lagi. Demikian juga imam lain. Imam Karabisi melazimi Imam Syafi'i sampai Imam Syafi'i berpindah ke Mesir. Imam Al-Buaiti melazimi Syafi'i sampai Syafi'i wafat di kota Mesir. Artinya, kalaulah guru tadi dia punya semua, maka cukup. Kenapa? Kalau punya banyak guru, dia ada beban lain pula. Jadi dalam hal belajar, tuan-tuan, pertama kita pilih dari sudut tarikan kita sendiri. Yang kedua, keutamaan ilmu yang kita perlu ada. Yang ketiga, dari sudut guru itu sendiri. Bukan sekadar kita katakan punya ilmu muhakkik, ilmu tahqiq. Dia bukan jenis ilmu copy paste. Dia boleh tahqiq ilmu, boleh jelaskan kepada kita, memahami banyak mazhab lain untuk mengelakkan perbalahan. Dan dia seorang yang ikhlas, amanah, wara'. Itu sifat tambahan bagi seorang guru, kerana dia akan membentuk akhlak kita, kepribadian kita. Wallahu a'lam bissawab.